Zaman dulu, ulama-ulama berbalas-balas menulis kitab menyanggah pendapat ulama-ulama lain tentang hukum atau makna sesuatu perkara. Kebelakangan ini terlihat ada di antara ustaz-ustaz dan ulama-ulama berbalas pandangan dan pendapat dalam pelbagai media sosial hingga menimbulkan perbahasan hangat antara mereka dan pengikut di bahagian komen-komen media tersebut. Bagaimanakah adat sebenar yang patut diikuti dalam memberi pandangan daripada Wadruj, daripada Yong Peng, #biar tahu jangan keliru. Ini adalah perkara isu semasa. Ya. Baik, saya berpendapat bahawa ia sesuatu yang baik, ya, sesuatu yang harmoni bila kita bagi satu pandangan, ya, kita bincang, kita ulas, kita kupas, ya. Tidak ada masalah. Saya pun pernahlah update jugalah beberapa perkara. Misalnya saya update dalam media sosial, Facebook tentang zikir kalimah Allah, ya. Jadi pandangan saya harus kita nak kata Allah, nak sebut Allah, nak zikir Allah, Allah. Adalah yang sokong, ada yang bakang tak setuju. Tidak ada masalah. Tapi yang terasa sangat tu bila kata ustaz tak faham bahasa Arab, ustaz tak faham Quran, tak faham usul fiqh. Yalah, saya pun taklah berapa faham sangat kan. Tapi bila kata bila kita tengok komen-komen tu kataan bodoh kan. Macam-macam, itu yang kita tak seronok. Bila bincang dengan keadaan yang baik, keadaan yang elok, ya, tidak ada masalah. Pandangan saya macam ni, boleh jadi salah, boleh jadi betul. Awak punya pandangan macam ni tak setuju, tidak ada masalah, kan? Tidak semestinya awak setuju dengan saya 100%, dan tidak semestinya saya setuju dengan awak 100%. Ini kata perbezaan pandangan itu. Tapi bila kita balas-membalas tanpa adab, ya. Macam soalan kata menimbulkan perbahasan hangat, ya. Komen-komen, ya. Kalau yang positif tu alhamdulillah, tapi komen-komen negatif bila hangat ni dia jadi masalah lah. Kan? Gaduh lah. Jadi hangat naik jadi angin pula kan. Jadi bergaduh dan sebagainya. Ini yang kita sebutkan awal tadi, tuduh menuduh, label melabel dan sebagainya. Last sekali dia chop dah. Dia chop dah. Orang ni kumpulan mana. Jadi ini sesuatu yang tidak baik, ya, tidak baik. Jadi kita tak seronok. Jadi saya pun bila kadang ini tak seronok lah, kan. Nak sampaikan sesuatu, kita nak bahas, boleh tak nak sebut. Orang nak sebut kalimah Allah, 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 kan. Ulama menyatakan harus, bahagian besar ulama menyatakan harus. Ulama taklah kata inilah yang terbaik, lebih baik dari kata la ilaha illallah. Ulama kata la ba'sa, tidak mengapa. Ulama mengatakan jawaz, harus. Perkataan harus, perkataan tidak mengapa tu kan. Perkataan tu kalau kita faham elok-elok, bukan nak mengatakan yang perkataan ni yang terbaik. Yang terbaik tu yang sempurnalah. La ilaha illallah, subhanallah, itu jelas makna dia kan. Tapi harus ni dia begitu luas dalam agama kita. Jadi ada orang tak ada masalah, tak ada masalah. Kalau tak setuju kata Allah, tak payah kata Allah lah. Kata awak kata la ilaha illallah. Saya kata dua-dua. La ilaha illallah pun saya kata, Allah pun saya kata, Allahu akbar pun saya kata, Allah pun saya kata, subhanallah pun saya kata, Allah pun saya kata. Daripada mengeluarkan perkataan-perkataan lain yang tak sepatutnya. Perkataan yang lain tak. Saya duk sebut da'i Luqman kan. Sehari 300 kali Luqman. Ada pahala ke tak ada pahala? Tidak. Kan? Allah duk dada rasa penat Allah, kan. Dapat berita yang mengejut Allah. Tengok statistik Covid Allah. Banyak kan. Kita terkejut kan. Jadi itu yang kita barang jatuh pun Allah jatuh, bukan Allah yang jatuh. Allah jatuh, barang jatuh kan. Jadi maknanya orang yang sebut Allah tu, bagi saya dia dalam hati dia ni dia kuat ingatan kepada Allah. Jadi apa-apa dia Allah ya. Itu kita harus. Jadi ini kadang-kadang sampai nak kutuk mengutuk dan sebagainya. Jadi inilah maknanya tugaslah, ya, tugas kepada ahli ilmu lah, ya, tugas kepada ahli ilmu ni. Kalau ada sampai tahap begitu, saya ingat kita kena berhentilah, stop sekejap tajuk tu, kita buka tajuk yang lain pula, dan kena bagi emoji sikit, bagi senyum sikit. Saya punya pandangan lawak sikit ke apa kan, kita nak sejukkan sikit keadaan.